Tiga suspek yang disenaraikan antara 30 individu yang dikendaki polis Terengganu minggu lalu menyerah diri. Masing-masing satu kes di Kemaman, Besut dan Kuala Terengganu. Pada satu sidang media di Kuala Terengganu, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri, Assistant Commissioner Fazli Syam Abdul Majid berkata, perkembangan itu menunjukkan respon positif daripada masyarakat sebaik senarai berkenaan disiarkan. Polis turut mengeluarkan 50 lagi senarai individu dikendaki berusia 30 hingga 50-an yang termasuk seorang wanita. 34 daripadanya melibatkan kes di Besut. Kesemua mereka dikendaki bagi membantu siasatan kes rogol dan kekerasan sehingga mendatangkan cedera parah.